gamers, apa kabar? Hari ini apa kami nak main game? Fortnite Season 2 for Android. Ya, Fortnite kini boleh bermain di handphone, di Android. Apa kami dah pro review Fortnite dah 2 kali kan? Satu di laptop ataupun PC dan satu lagi di dalam Nintendo Switch. Dan kali ini kita cuba bermain di Android ya, di handphone. Okey, inilah dia punya lobby. Okey, kalau ada tengok, dia punya grafik dia agak tak cantik sebab dia bergantung pada setting dan adik-adik punya spek handphone. Jadi handphone abang kami ni pakai Vivo V17 Pro. Mungkin dia punya dari segi grafik dia tak dapat support yang high quality. Jadi terpaksalah gambar tak cantik sikit. Nah, tapi kalau adik-adik punya handphone canggih, lagi high spec, boleh gambar HD ya. Okey, kat sini kita tengok ada apa. Oh, ada daily assignment. Okay. Kemudian ada agents. Challenge table. Wow. Kemudian spy games. Okay, back balik. Lepas tu, apa ni? Wait. Ni macam Deadpool. Haa lah. Oh, take me there. Oh. Oh, jadi kita boleh beli pas Deadpool. Boleh guna karakter Deadpool lah. Tapi kita tak ada duit. Okay, kemudian upgrade vault. Haa, build your maya. Oh, boleh customize. Abang kami dah customize tadi main-main, tapi abang kami tak pasti macam mana nak guna karakter ni. Kalau ada dia tahu, komen di bawah. Okay, boleh gerak-gerak. Okay, kemudian kita pergi ke kalender. Okay, ni event-event yang ada akan datang. Kemudian ni kita punya item. Lepas tu kita boleh pergi shopping, boleh beli skin apa-apa yang adik-adik suka, outfit apa semua kalau ada duit. Kemudian ni legacy. Kemudian ini V-Bucks, kita nak beli duit. 1000 V-Bucks RM34. Ha, yang paling banyak sekali 340, dapat 13,500. Kalau adik-adik kaya boleh beli. Abang kami yang tak kaya. Ha, okeylah, ini dia. Dia watak watak dia random. Kadang-kadang jadi perempuan, kadang-kadang jadi lelaki. Okey, kita macam biasa kita emote dulu dan semua. Jangan nari teruk-teruk sangat, nanti orang kata tak puasa pula. Ini puasa hari ketiga ya. Okey. Kemudian apa lagi? Emote tadi call me. Call me. Okey. Okey, ini ID abang kami, Kamen Stashes 101. Jadi adik-adik boleh add abang kami jadi friend, kita boleh main sama-sama. Okey, tanpa memuasa, kita play. Okay, dia akan cari update, cari ni makan masa. Nah, jadi adik-adik perlu main gunakan wifi ataupun data. Okey, ni tengah loading, tunjuk combat control. Okey, nak bergerak kiri kanan, double tap to auto run. Oh, tap to select, tap to reload, enter build mode, drag anywhere. Ah, okey dah, faham dah, senang je. Standard ya. Kita tunggu dia loading. Bergantung pada internet adik-adik ya. The handphone. Okay, kita dah ada loading. Lompat sini. Tadi dia kata double ni dia akan, oh, dia akan auto lari ya. Lepas tu boleh pukul sambil lari. Okay, bus akan launching dalam 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Serang dia dulu. Ya, ya, ya. Okay, dah. Okay, ni team abang Kamen. Sebelah kiri, no, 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 38. Dan orang Jepun, 101. Okay. Team abang Kamen dah terjun dah ke? Okay, okay, okay. Sorry, sorry. Okay, kita pergi ke sana. Okay. Wow, Aurora. Aurora, Aurora. Eh, abang kat team kami tak jumpa lagi. Tak turun lagi ke?
Oh tu dia. Alamak semua jauh kan. Tak apalah. Kita berada di kawasan perumahan ni dulu. Harap-harap tak ada orang seram kan, man. Oh. Saya nak tembak dah. Dia kumpul. Oi, oi, oi. Wow, abang kami yang berjaya. Abang kami berjaya. Bunuh dua orang dah kot. Alamak. Abang kami jangan tembak. Okay, abang kami leave mess sebab abang kami dah mati tadi pun. Jadi, teammate abang kami pun tak hebat. Dia semua kalah. Sekarang ni dia tengok dah tukar karakter jadi karakter perempuan pula. Cuba emote sekali lagi kita tengok. Okay, emote yang sama. Cuma orang lain saja. Kita apa kita play. Kau nak cepat sikit sebab abang kami nak dapat item yang first. Okay, steady, steady, steady. Kita orang first. Okay, cari senjata. Okey, abang kami dah ada senjata. Okey, kita snipe kat sini ke? Oh, geng abang kami ada kat situ lah. Somel Red, dia nak mati dah. Okay, dapat senjata lagi. Tactical shotgun ya. Build mode. Okay. Cuba kita build. Okay, build mode boleh pakai. Wah, jatuh. Jatuh pula. Kita tekan senjata balik. Okay, jom kita cari mangsa kita. Oh, tu ada orang. Okay,
Jadi. Tiga orang sama Anjay Bruno. Empat orang. Come on, hebat. Abang kami dah juara. Okay, jom kita recover diri kita dulu. Recover dulu jap. Okay. Ah, tak sempat juga lah. Abang kami nombor 9. Woo! Hebat. Nombor 9. Terbaiklah. Yeah. Okay guys, macam mana kali ini? Terbaik kan? Fortnite Season 2 for Android. Memang terbaik. Boleh main kat handphone dah sekarang. Jadi adik-adik bolehlah pergi ke Google Play Store, cari search saja Fortnite, akan ada game ni dan download. Tapi dia punya file agak besar ya. File dia dalam 7GB. Jadi adik-adik, kami nasihatkan main saja di Wi-Fi ya. Gunakan Wi-Fi. Kalau ada Mi-Fi ke apa lagi bagus. Jangan main dalam data, nanti data habis. Rugi saja. Jadi, dan lepas adik-adik download, adik-adik boleh pergi ke setting, pilih resolution HD. Kemudian adik akan download lagi file untuk HD pula. Abang kami dah download file untuk HD tapi tak boleh juga sebab informa kami spek dia rendah. Jadi tak dapatlah main untuk HD. Okay, adik-adik nak abang kami main game apa? Komen di bawah, abang kami akan cuba main. Okay, macam biasa kalau ada suka video ni, korang like, komen, share dan subscribe channel ni. Dan jangan lupa like page Facebook, komen, share dan juga ajar abang di Azofis. Jumpa di next video. Bye-bye. Good night!